Kana. Hai awak. Eh, hai. Assalamualaikum. Wih. Lagi semayang. Dia dah siap pakai songkok lah. Lagi semayang. Nak, mak. Makan lah. Tuh. Jadi beda lisi tau. Tuh, okay. Kembali. Ha? Jadi balik lah. Pergi balik. Pergi sorang sekejap. Hai. Hai. Kau pergi sorang mak. Mak ada kat situ ke? Mak ada. Dia tak pakai tudung. Dia tengah ni. Dia tengah sakit sikit. Oh, faham, faham. Semoga dimudahkan urusan. Korang semua yang tengok live ni, doa yang baik-baik okay, untuk makan. Hai, sis. Hai. Siap tu nak pergi mana tu? Ha? Siap tu nak pergi mana tu? Dia siap apa dia tengah tu? Dia tengah masak pakai apron tu. Oh, ya. Yo, masak apa? Eh, mana budak ni? Dia dah tengok. Dia dah tengok you. Hai. Assalamualaikum. Lah, lain pula. Dekat ni ke? Dekat Perlis? Eh, Assalamualaikum. Apa dia? Dekat Perlis? Ah, kat Perlis. Majid kat sana. Sekarang. Oh, Majid. Habis nak ikut? Ya. Jadi je. Majid, okay. Dah sambil dah teruskan. Sekejap, sekejap eh. Mana kasut aku lah. Okay, kasut dia pun dah satu hal dah. Ada kerja? Ada kerja ke? Ha? Tak ada. Kejap lagi nak bawa family pergi lunch. Faham. Tu. Ui! Daging korban ah. Ha. Malam kita orang buat ni, dalca, kari. Oh, dalca. Dalca kari daging korban. Oh, dalca kari. Sedap. Korang masak apa tu? Eh, hey, mana boleh you filter, tak ada filter di channel nak tekan dia. Sekejap. Oh. Tekan dekat. Oh. Tak yang belakang kau ada misai sekali macam mana tu? Aduh. Eh, dia macam yang buka ni yang betul. Abang dah percaya sikit. Hai, Assalamualaikum. Eh, selamat hari raya. Selamat hari raya. Tang. Oh, you tak ada kerja ni? Tak kerja? Tak ada lah, cuti. Faham. Esok ada rasa ni. Ada rasa apa tu dengan Nadira? Oh, Lepas bisnage, ada gurau FYP pula. Oh ya, yeah. Tak tu kan? Ha? Tak tu kan? Hmm. All the best, have fun. InsyaAllah. Eh, dekat ke masjid? Ke jauh? Naik kereta, naik motor? Alah, dekat ni. Naik kereta. Patut lari relax, satu suku lah. Dah orang dekat nak... sebab ketubah pun dengar pula kan? Haa, tu lah orang dah tanya. Bag saya ni di mana lah? Aduh. Eh, tadi tanya tak jawab pun. Masak apa? Ha. Apa? Masak apa tu? Oh, masak apa? Masak... Entah dia orang masak apa tu. Macam kai kalau korban... tak makan daging korban sendiri. Sebab... Nah, singgah. Sebab... Sebab dah tersebut kesian. Eh, kesian tak boleh lah. Ha-ha. Apa? Memang habit dia. Happy dia dulu tak ada tengok sebelah lembu macam tu. Oh, faham. Kita orang semalam pergi tengok. Lepas tu sampai-sampai dah habis sembelih lah. Alamak, sayangnya. Tahun ni buat korban ke? Ha, buat tu lagi yang tadi. Itu lah dia. Itu, buat seko. Lepas tu yang lain tu bagi orang. Nak ambil sikit tu. Yalah tu. Dah jumpa slipper belum ni? Dah. Jom. Okay lah, dah keluar kan? Eh tak apa, okey je. Langit. Silau. Ha? Silau. Ah. Eh, ada orang nak bagi. Eh, bila nak ginting ni? Ha? Bila nak ginting? Bila nak ginting? Orang percaya muka? Ya, Nur. Nur kata, Nur. Jaya, asal percaya macam. Nur! Eh! Ah, okey. Oh, dia kena buang filter, eh? Taklah, tu Sekejap. Practice ku. Tu. Tak ada stage macam ni. Okey. Azan dah. Ah, Azan tengah ni. Wajib ni. Cepat lah, Zeki dah lambat lah. Ya Allah. Belakang tu je. Belakang tu, tadi je. Dahlah gerak dulu, nak drive lagi, nak ni lagi. Tak apa.
Okay je. Aduh, membahayakan lah. Nanti kan orang marah ni. Tak lah. Sebab kita pakai ni. Eh, weh, hantu ambil sekejap belakang tu yang... Tempat kepik tu aku tak belakang malam. Bonek lah. Bukan bonek tu dekat... Aku sedang cari baca tu bawah. Nanti dah cari bawah ni. Lepas tu meci-meci lah. Meci? Ya ke lah? Eh, malah hijau ini biru. Iya. Aduh. Kan kita baru gitu. Baru bila. Wey, tu, duduk kat atas tu. Bella, saya pergi surau boleh ke? Pergilah. Ah, korang siapa yang nak solat Jumaat dengan Kai tu pergi masjid dekat mana tu? Ah, cerita sikit masjid mana? Masjid Alwi. Ah, Masjid Alwi, pergi. Allah. Eh dah lah, I pun nak gerak, I lagi ni. Live banyak tu je? Ha? Live banyak tu je, baik tak ya live? Sampai hati? Tak, banyak tu je. Yelah, you nak pergi masjid dah gila. On the way ni, ni bukannya I kena pergi panjat bukit ke apa? Macam gaya macam nak panjat bukit? Eh mak kau terkejut, eh dia river gila, terkejut apa sebenarnya. Aduh, tengok orang dah marah dah lah tu. Cepat pergi solat, orang dah azan ni. Dia tak ada on the way, dah on the way. Tak apa. On the way ni biarlah dulu je. Jangan sampai kita ni lah. Aduh. Waalaikumsalam semua. Ada orang tanya kereta baru ke? Ya. Tak adalah, risau lah. Pas lagi you lambat. Aduh lah, ya lah, apalah. Eh, macam nak hujan lah. Nak hujan. Giling sampai pagi tak balik. Ada siapa potong je. Oh no. Oh no. Ya. Dia balik cerita lah. Buat cahaya sikit ke. Aduh. I have caring Bella. Bella ni memang caring. Dia caring semua orang. Kucing boleh caring. Bella baik macam mana pula tiba. Ha, Bella baik macam mana pula. Ah, Sheila pula. Eh, Yaya join lah live kita. Yaya. Hai, Yaya. Kenal Yaya tak? Kenal Yaya yang mana? Yaya yang cakap kedah tu. Oh, hai Yaya. Yaya. Apa khabar Yaya? Sihat ke? Hai Yaya. Ada bubur minyak ni, minyak apa? Minyak? Minyak apa Bella? Daripada lebih minyak apa ni Bella? Petrol, minyak petrol. Eh, hey, I serious ni. Tak fokus driving. You kata nak hujan lah, apalah. Ya Allah, ya Tuhanku. Ada bubur minyak petrol. Laju. Apa dia? Apa dia? Apa dia cakap apa? Apa dia nak apa? Handphone laju. Nak handphone? Habis laju nak buat live mana? Korang nak pakai handphone? Hai Kekai. Hai Hana. Tak boleh. Minyak, minyak petrol. Minyak masak. Minyak cap buruh. Minyak cap buruh. Aduh. Eh, dah lah you drive lah. Nanti kita live lagi, okay? Tak nak sampai dah ni, sikit. Sekejap kita. Okay lah. Kita temanlah dia drive sampai ke masjid ni. Dah dah nak habis dah eh. Nanti habis live ni, cuba pergi kakak telefon, okay? Sabar sikit je. Betul. So sama betul. Dorang baju, dorang baju biru semalam semua. Aduh. Okay. Eh, dorang kata, okay. Eh, dorang kata kita plan malam baju hijau. Mana plan apa? Mana plan? Lama tau baju tu. Okay. Ya Allah, ni dah nak minta telefon dah ni. Dah lah. Oh, minta telefon yang tengah live lah. Ha? Dia tengah minta telefon yang tengah live sekarang ke? Ya. Yeah. Okay, tak apalah. Nanti lain-lain. Lain-lain. Tak, you pun kena fokus on your driving, okay? Tolonglah. Sampai dah. Okay, sampai dah ni. Okay, bye. Okay, salam untuk Imam. Okay, salam semua yang ada kat rumah. Ha. Bye, Cikgu. Jangan lupa doakan I tau. Eh, I doakan semua orang. Eh, boleh cakap ke? I punya. I punya lebih sikit. Okay, bye, Cikgu. Bye, salam. Bye, guys, semua. Aduh. Nak handphone. Handphone. Tak nampak ni. Malam. Bye-bye korang. Salam Jumaat.